Hai, selamat datang ke vlog GK sama Abang Lan. Abang Lan, belanja satu. Santai-santai je. Boleh? Boleh. Okay, noli pack. Lepas tu masuk bank ni, bus pin atau tibok? Tibok lah. Okay. Sorry, one more. Abang Lan memang konsisten. Nak minta presiden goyang kaki payung pula kan? Tak kira lah, dia banyak trik-trik combo street, so dia kena payung kejap. Nak minta dekat rail ni double pack over rail, lepas tu bus pin bank ni, lepas tu depan gerai lah apa-apa. Dia mesti banyak trik kan. The homie, Bensi homie, ada ketua ayah bud. Dia siap tambah bar lagi daripada aku. Message kat Google ada pasal dia. So nama ni, ni nama ni. Nak yang rail tekot tu. Rail tekot tu, tunjuk. Nak double pack. Lepas tu buat apa-apa lain. Datang kat sini, lollipop ke apa-apa. Tibok. Tukar trik lah, yang second trik kita kena tukar lah sebab kaki tak ngam, Rafiq, tolong lah. Boleh, dapat kau. Mati lah sikit. Drop bank besar. Biasa lah, gang street mesti crank clip. Lepas tu disaster. Tak kira lah disaster bus pin tu. Bus pin disaster kan? Bus pin disaster, tailwind disaster. Power lah. Okay. I try. Jarang main water. Nak order boleh? Dah apa? Trik santai. Santai. Jangan spin sikit. Mereka santai pantai. Mad ride dah. Tak street. Flat. Street lah, tak flat. Dia punya cara. Cuba tunjuk, cuba tengok. Kalau tim kau kurang. Kau tak boleh? Biasa-biasa. Ya, try lah tengok. Cara pelan jangan laju. Dia kompres lah, kompres. Kompres aku tak faham. Tarik. Sibat. Lah Willy atas ni boleh sampai habis. Willy keluar trik. Willy tibok. Okay, wanna see Willy tibok into the bank. Sikit lagi tibok tak keluar. Sikit lagi. Aku daripada situ dia dekat kan. Dia macam penat. Sekejap. Lajak aku tak ada. Aku kena pump kuat. Berat tak hari ni. Steezy.
Sorry. Okay, saya nak Rafiq buat trick simple je. Double pack dekat leash yang tinggi ni. Lepas tu, depan dia 360. Tak boleh pun double pack tu, tapi try. Kalau jatuh pun jatuh lah. Tak sangka boleh. Tinggi ke lah, tinggi handle. See you in September. I will be back at UITM, Penang. Kejap. Starting dia tadi. What's up, Caprice? Oh, what's up, gang? Hey, what's up, gang? It's Caprice. Bukan Iman. Bukan ada Sukri ni. Dia Sukri kau ajar. Cukri. Dah lah Fik, jom. Kita pergi kedai. Kita sembang kat kedai. Kita jangan bawang. Kita gosip. Dekat boleh terima. Debit kad. Pakai kad. Tak payah buat cash. Oh, ada barang. Kita nak main ni. Kupas Singapura. Okay. Okay. Bagi tahu tips life hack nak pergi sana. Masa aku tahu. Bila dah rasa pergi? Okay, abang lah. Minta tips. Apa? Apa gardenia? Ha, belilah roti kan, bawa pergi sana. Ah, kalau nak lagi air 100 plus, air mineral. Roti pun bawa banyak-banyak okey je. Kelapa, sardin, maggi, coklat, vanila, jagung, butterscotch. Oh, terbaik. Kalau bajet berapa? 70 lepas tak? Alah, cukup sangat lah. Oh, kat sana jangan makan yang pelik-pelik. 200? 211, 212 je asal. Sebenarnya 50 Singapura pun dah banyak. Ya, tapi 10, 20. Register 30. Oh, iya ke? Kau tak bayar lah. Jauh. Ni apa lain? Ni saiz apa lain? Besar ke? Tinggi ke? Ni 9.5 kat sini. 95? Ha. Tapi fin bukan tak ada kat sini ke? Fin kat platform kan? Ha. Ni pun cantik kan kemo. Tapi tripod lah. Tripod tak ada. Tak ada seat post saya. Saya kena beli tripod. Seat post kan. Ni yang saya tengah pakai sekarang ni. ODI. ODI. Memang pakai memang tak fikir lah. Memang tahan lama. 2-3 tahun ke lah. Panjang, biar panjang macam ni, tak payah potong. Tengok pasukan saya, panjang. Okay. ODI Long Neck XN. Tengok, pakai panjang-panjang macam ni. Dia boleh cover, tengok. Kalau handle calar kan, handle karat dia cover. Tak nampak lah, nampak bersih lah. So, lepas tu kalau bus pin kan, bus pin land macam ni, land macam ni, land macam ni kan. Ha, dia support lah, dia bagi grip lagi. Lepas tu lah, left card. Okay, kita tengok belakang sikit eh. Ni ada frame. Ada signature from Vitesse Landers. Baju kayu 2005, dah berapa tahun lah? Lebih 10 tahun lah kan. School bike, shout out to Matno. One of the rider, Matno Hidayat. All the way from Penang. And Vans Dragon tour lah, so memang best lah tour. Ni ada artwork from cartoon. Ni ada kasut-kasut yang saya design from Pro Rider. Ni Imran punya ke? Siapa punya? Shout out to Sunny, Om Sunny BMX, Living Legend. Also the owner of Remaster. If you want to build rail quarter, you can contact him. The Instagram is Sunny Bed Casting. Okay, ni complete bike available at the shop. Ni kat Gateway, Top Tube, RM20.5. Harga? Harga RM2,250. Tahun? Ini 2020 lah. Tahun sebenarnya tak kisah pun apa. Sebab spec pun semua okay, boleh buat ride. Boleh lah, bar, tailwhip. Ini dia, with the paper, with the weapon, reason. Reason, tahun?
harga 2019 ni tak masuk 2020 lagi. 2019 kira boleh kira boleh kata latest gak ah. Ni dia dah pre-coaster lah. Pre-coaster ke? Elok lah buat street. Ada hubguard sebelah cuna. Empat-empat lah hubguard. Harganya? Harganya sama juga. 2250. Ini ada weather weapon. Ini lower level sikit lah. Itu yang paling rendah kat sini. 1700. 1700. Tapi Nova. Tapi pakai pun sedap ke, tak ada masalah. Ni tok tube ni 20 inci. 20 inci. Senang sikit nak tail whip, tail spin. Tak ada masalah pun. Pakai. Tapi beritahu apa jadi. Tak lah, terjadi TV pun. Lepas tu? Kelinci. Ada video ah kat dia. Tengok. Tak nampak, nampak lain. Tapi tak nampak. Ya. Dia memang confirm lain. Aku tak tahu. Aku tunggu Syafiq. Jadi Syafiq panggil aku. Kepala aku terletak kat satu. Oh, helmet tapi pakai helmet kan. Kau mana kenal tak pakai helmet. Lain pun. Haa. Punya Min. That's why. Singapura mahal nak beli. Sedih tu. Sedih bawa. Kau ni bag apa? Oh, ni betul. Oh, chromo guard. Ni. X-Rider. Kenapa kabel letak sini? Problem semua. Pembaris pun ada. Kena ukur apa? Ni rahsia tu ni. Apa ni? Tengok. Passport. Oh. Oh, rambut. Belah tepi. 3-4 years ago. Ni tuala. Selain daripada tuala ni untuk nanti dalam kereta box nak lapik basikal. Lapik tayar tak nak gotok. Masuk ni lah macam biasa pakai. Ada baju-baju. Ha ni. Shut up rawe-rawe. This is the owner. Tahu apa? Civilian. Shut up civilian. I'm coming for you. JB. Singapore JB. Abelan, who is your idol? Oh, yo. So many. Philip Regenberg. Why? I like this. What trick you like about him? No. He is stylo. He is stylo. What colour is his bike? He ride very clean. What colour his bike right now? Oh, yellow. Same like me, you know. Capone 2018. Capone eh? Cap 1. Capone or Cap 1? Kapun. All kapun. What are you doing? Nak jahit sofa ni. Where is the rip? I cannot speak English, you know. Why? But you ask me. Okay, mana yang kau ajak? English, you know. I don't understand what I talking about. You don't tonggeng. Okay? Macam ni abang lain hebat jahit. Ada sejarah. Dah lah, aku dah penat lah. Kami siul lah. Ni buat jahit baju terminator. Oh, tak je. Dah tepi sikit. Apa lah. Okay, itu sahaja untuk hari ni. Persiapan untuk pergi Singapura. Ni dah 7:30. Pukul 9 nanti habis bawa nak datang ambil. Itu sahaja. Bateri habis. Bateri kamera.